Dadok, kita pada hari ini kem sekolah. Mula sekali kepada guru-guru dekat luar sana, pastikan bila korang nak buat kem ni, fikir pasal kaki budak-budak. Ini tidak aku tengok kem ni. Dahlah lama kem tu, lepas tu suruh duduk dekat lantai. Udah gemuk dekat belakang tu, bernafas laju, kau tahu tak? Bila dia cuba buka kaki sikit untuk keselesaan dia, budak-budak sekeliling dia semua pandang dia, gelakkan dia, kau tahu tak? Kalau korang ada member gemuk ke apa, tanya dekat dia apa perasaan dia ketika itu kaki dia dipermainkan begitu sahaja tanpa rasa belas kesihan macam hati seorang jantan. Lagi tak boleh belah guru-guru ni, kami mementingkan keselesaan anak murid number one. Pergi bentang tika. Lepas satu jam duduk tu, bangun-bangun selak seluar sikit. Wow, sirap ikan. Sirap pula sirip ikan. Saya tak ingin berguru-guru dekat luar sana, pastikan bila korang nak bagi barang amanah dekat budak-budak ni, bagi barang yang logik sikit. Ini tidak aku tengok guru ni, dia bagi satu batang spaghetti. Itu kalau nenek orang yang tak ada gigi tengah tu, tiup melalui gigi tengah tu, boleh patah ke tau tak? Sekali pada guru-guru dekat luar sana, pastikan tiap kali korang buat camp ke apa, korang guna muzik yang berbeza. Ini tidak aku tengok cikgu ni, tiap kali masa sesi muhasabah diri tu dia pasang muzik sama je. Gitaro Karawansari. Anak-anak sekalian, cuba bayangkan kalau kita balik rumah kita, nanti banyak selipar berada di luar rumah kita. Masa orientasi guna, masa camp motivasi guna, masa camp kepimpinan pun guna, kau tahu tak cik?